Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi! Apa khabar semua tuan dan puan? Uh, topik hari ini saya nak cerita tentang Jadi cantik dan kacak di dalam Di dalam, di dalam, di dalam Okey. Pagi ni topik dia ringan je Tetapi saya suka sangat buat topik ni Kenapa kadang-kadang dia nampak ringan pada sesuatu tapi berat pada amalannya. Ha, jadi hari ini saya nak share dengan anda. Topik dia adalah macam mana nak jadi cantik di dalam. Tuan dan puan, sebelum tu kan. Kenapa anda kena jadi cantik di dalam? Kerana nanti bila anda cantik di dalam, kacak di dalam, insya-Allah orang akan nampak cantik di luar dan kacak di luarnya. Maksudnya apa tuan-tuan? Tuan dan puan pernah tak jumpa Beberapa orang dalam hidup tuan-tuan yang mereka ni tak adalah cantik sangat Tak adalah kacak sangat Kata orang tu daripada segi wajah mereka tu Tak adalah kita terlampau terinspirasi Tetapi daripada segi sikap dia Pembawakan diri dia Kita rasa nak sentiasa bersama dengan mereka ni Kita rasa we feel good when we are beside them kan? Kita rasa macam Kan? Sampai kadang-kadang kita nak pergi jumpa dia orang ni. Kita nak hidup dengan mereka ni. Kita nak duduk sebelah mereka ni. So yang ni yang saya nak share dengan anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, selamat pagi. Saya Fulizam. Muhammad Ridwan. Terima kasih kerana join saya hari ni. Topik saya pagi ni adalah jadi cantik dan kacak di dalam. Insya Allah anda akan jadi cantik dan kacak di luar. Okay? So hari ni saya ada banyak benda saya nak share dengan anda. Ada 15 benda saya nak share dengan anda. Banyak gila tu kan. Don't worry tuan-tuan. Sebab you perlukan banyak perkara untuk jadi cantik dan kacak. Bukan satu perkara atau dua perkara. Sebenarnya ada banyak lagi. Tapi ini 15 perkara yang saya rasa sesuai untuk jadikan kita kacak dan cantik. By the way, ada orang tanya saya. Kenapa kita kena jadi cantik dan kacak Cik Fezul? Kan? <tuh> Mudah je tuan-tuan eh. Salah satu cara untuk kita hidup dalam dunia ni dengan bahagia tuan-tuan dan -tuan, puan kita kena bahagiakan diri kita jadi kalau sebab saya jumpa ramai daripada kita yang tak berjaya bahagiakan diri kita dan cuba untuk bahagiakan orang lain dan tentu benda tu takkan jadi tuan-tuan so kalau you nak bahagiakan orang lain you kena bahagiakan diri you dan macam mana nak bahagiakan diri you adalah dengan menjadi cantik dan kacak di dalam Maksud cantik ni sebenarnya saya Uh, tujukan pada wanita Maksud kacak ni saya tujukan kepada lelaki tuan dan puan Okay So uh, bila you jadi cantik dan kacak di dalam Percayalah tuan-tuan eh Orang senang dengan kita Orang suka dengan kita Orang rindu kita tuan-tuan dan puan So yang ni saya nak share dengan anda Okay boleh So jom tuan dan puan <coughs> Mari saya share Ada 15 tip tuan-tuan dan puan Saya nak share dengan anda Harapnya tuan-tuan anda faham Dan cuba menuju ke arahnya Tuan dan puan, uh, jangan tertipu dengan dunia tuan-tuan yang mana kadang-kadang dia banyak menipu kita. Sebab apa? Dunia tu kan datang dalam bentuk ujian. Kita tak perasan ada beberapa perkara yang kita buat dalam hidup kita yang men, apa ni menampakkan kita ni hodoh tuan-tuan dan puan. Yang menampakkan kita ni hodoh dan nampak kita ni tak kemaslah orang dia. So saya harap dengan perkongsian saya ni tuan-tuan dan puan eh, isteri kita rindu dengan kita Suami kita rindu dengan kita... Walaupun... Uh, sekejap saja... Kawan-kawan kita rindu dengan kita... Anak murid kita... Apa dia? Rindu dengan kita... Kan? Sebab antara tanda-tanda kita ni... Kacak ataupun cantik tuan-tuan adalah... Apabila kita berpisah dengan satu manusia tu... Manusia tu dia nak jumpa kita balik... Dia nak bertemu dengan kita balik... So kalau... You, you boleh buat macam tu... Ini tanda-tanda... Manusia redha tuan-tuan dan puan-puan... Dan kalau manusia redha tuan-tuan dan puan-puan... InsyaAllah Allah pun redha... Kan? Uh, dan pastikan tuan-tuan perempuan -tuan Anda cuba fahamkan benda-benda ni semua Okey? Boleh? Lima balas perkara saya nak share dengan anda Cantik di dalam Cantik uh, Apa ni? Cantik Luar, cantik dalam Cantik dengar lagu ni Haha <laughs> Okey Nombor satu tuan-tuan perempuan Ini simple je Tapi ramai orang tak faham tuan-tuan perempuan Tuan-tuan perempuan Untuk jadi cantik di dalam Atau kacak di dalam Anda kena jadi manusia yang suka senyum tuan-tuan perempuan -tuan Tuan-tuan para sahabat Nabi tuan-tuan dan puan kata apa? Nabi ni suka senyum tuan-tuan dan puan. Senyum Nabi ni tuan-tuan dan puan menghilang kegusar di hati. Ada satu ketika tuan-tuan dan puan eh, melalui guru saya, Nabi naik saja unta tuan-tuan dan puan eh, Nabi akan senyum dulu. Kan? Dan para sahabat semua heran, kenapa tuan-tuan dan puan eh, Nabi senyum dulu? Kan? So tuan-tuan dan puan, uh, perbuatan Nabi ni tuan-tuan dan puan Sebenarnya meninggalkan banyak perkara untuk kita Tuan-tuan, saya, saya jumpa ramai orang di luar sana Yang dia hanya senyum apabila dia rasa perlu senyum saja So, kenapa tidak tuan-tuan dan puan-puan, Anda senyum Mulakan hidup dengan anda senyum Jumpa siapa-siapa anda senyum Give them a smile That change their face Ah, that, that is Orang kata, eh, bel nak jumpa dia ni kan Senyum dia pun aku tak tahan Kan, ah. haa Ya ni tips nombor satu Kita pagi ni kita ringan-ringan je ringan. Maklumlah hari Senin kan tuan-tuan dan puan kan Dia panggil Monday Blues kan Okay So tuan-tuan dan -tuan, puan Tips nombor satu untuk menjadi cantik Dan kacak di dalam adalah tuan-tuan dan -tuan, puan Kita kena sentiasa dulukan hidup kita dengan senyuman tuan-tuan Kita jalan kaki ni kan kejap air, kan Kita jalan kaki pergi ke kedai Ada orang akan pandang kita Give them the best smile Tuan-tuan dan puan Apa uh, dia Tahukah anda Muka yang ada senyuman lagi cantik daripada muka yang ada kecantikan. Ha, tuan-tuan dengar betul-betul eh. -betul, ya? Muka yang ada senyuman lebih cantik daripada muka yang ada kecantikan. Kenapa saya cakap jadi tuan-tuan dan puan? Saya perhatikan tuan-tuan dan -tuan puan ramai daripada kita, kadang-kadang kita senyum adalah berdasarkan bagaimana kita dibesarkan. Maksudnya kalau kita dapat mak bapak yang garang kan, kawasan keliling yang tak berapa friendly So kita ke shape kita punya wajah kita Ke arah situ Tetapi tuan-tuan buang -tuan, Kalau kita dapat keluarga yang memang Periang kan Kelakor kan tu Kita tu Tapi you can still change that Tuan-tuan dan -tuan -tuan, kan? anda You kena boleh berubah benda tu Apa you perlu buat adalah tuan You bagi the best senyuman Okay tuan-tuan dan -tuan, Nombor satu tuan-tuan dan -tuan. Nombor dua tuan-tuan dan -tuan -tuan, Bantu orang yang memerlukan Tuan-tuan dan -tuan, Antara orang-orang yang cantik di sekeliling saya yang saya tengok Maksud cantik dan kacak tuan-tuan dan -tuan, puan di sini adalah Orang-orang yang saya saya rindu dengan mereka adalah Mereka ni tuan-tuan dia bantu orang yang memerlukan dia <coughs> Walaupun dia tak dapat apa-apa tuan-tuan dan puan Saya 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 Teringat seorang guru saya tuan-tuan Nama dia Mustafa tuan-tuan eh. Mustafa ni saya kenali kajang tuan-tuan puan Apabila orang datang minta sedekah dengan dia Dia akan seluk tangan dia Dekat poket dia Di mana dia suka simpan duit dalam di poket dia Berapa saja yang keluar tuan-tuan Dia bagi Tuan dan puan saya, saya, saya kagum dengan dia Dan ketika itu Masa tu saya macam uh, Bekerja dengan dia kan Saya nampak dia ni cantik lah tuan-tuan dan puan So maksud saya apa tuan Bukan bersedekah saja Kita bantu orang yang memerlukan dikeliling Ramai orang tuan-tuan dan puan Yang sentiasa datang minta bantuan di sekeliling kita kita bantu mereka tuan-tuan puan tanpa mengharapkan apa-apa apa-apa saja. Sebab kita ada hidup dalam satu dunia yang di mana bila kita nak bantu orang, kita akan tanya diri kita, apa aku dapat bila aku bantu dia? Dan this thing, this thing is becoming greater and greater. Maksudnya apa? Dia kita sentiasa fikir kalau aku bantu dia apa aku dapat? Aku tak nak buang masa dengan dia ni. Kan? Ha. So i, ini perkara nombor dua yang akan jadikan anda cantik dan kacak dalam diri tu. Okey, Assalamualaikum. Uh, apa khabar semua? Saya nak welcome sahabat-sahabat saya yang join saya ini. Saya Nizam selamat pagi. Muhammad Ridwan Sukanai selamat pagi. Lufti Razak terima kasih kerana join saya. Zaina Azlan, uh, Nur Fadiha, Zakaria terima kasih kerana join saya. Tuan Ahmad Sahnif terima kasih kerana join saya. Azniza, apa khabar Azniza? Azila Zain, uh, Amir Amir. Okey, tuan dan puan. Um, pagi ni topik kita adalah cantik jadi cantik di dalam. Kan? Atau kacak di dalam. Uh, saya sedang bincangkan bagaimana tuan dan puan anda ni dirindui orang senang dengan anda dan orang respect anda sebagai seorang pemimpin uh, tak kira lah anda seorang wanita ke seorang lelaki ke kan so saya dah bincang dua tips tuan tuan tadi hari ini saya ada 15 tips tapi hari ini saya nak buat ringan-ringan je kita dengar-dengar je tuan-tuan eh, eh yang nombor satu tuan-tuan puan anda kena rajin senyum dengan manusia Tuan dan puan, sahabat Nabi kata apa tuan-tuan? Rasulullah tuan-tuan kalau sentiasa senyum tuan-tuan dan puan. Okey. So, tak dikupas sangat tentang senyuman Rasulullah. Cuma tuan tuan puan, itu sunnah besar tuan-tuan dan puan yang anda kena ikut. Nombor dua saya dah bincang bantu orang yang memerlukan. Tanpa tanpa tuan-tuan puan memikirkan apa yang aku dapat balik. Sebab hari ni kita ada banyak masalah orang suka fikir uh, apa dia? Apa yang aku dapat balik... Tu, so, ini, ini nombor satu tuan-tuan-puan... Eh, nombor dua... Nombor tiga tuan-tuan... Anda kena berkorban tuan-tuan-puan... Tuan -tuan, tuan-tuan-puan... Untuk bantu anda... Anda kena berkorban duit... Masa... Dan juga idea tuan-tuan-puan... Tuan-tuan-puan... Kalau anda berkorban... Kan... Apa yang anda akan dapat? Anda akan dapat satu rasa... Yang tak dapat dalam perkara-perkara lain... Iaitu apa tuan-tuan-puan? Anda akan rasa bersih tuan-tuan dan puan. Kan? Terpasalah tuan-tuan dan puan, kita kena berkorban sebab apa? Berkorban ni dia membuatkan kita rasa bersih. kita rasa rasa macam suci-suci sikit kan? kan? <laughs> ini ini satu rasa yang Allah bagi pada kita tuan-tuan puan. Allah bagi kita waktu kita berzakat, Allah bagi kita waktu kita berkorban, kita rasa I have done that. I have done that tuan-tuan. Terpaksa berkorban ni jangan hadkan pada waktu-waktunya saja. Kita kena buat lebih daripada tu Nombor tiga tuan-tuan dan puan Uh, macam mana jadikan kita cantik dan kacak di dalam adalah Mengaku salah tuan-tuan dan -tuan, -tuan puan Tuan-tuan puan Kita rasa Dengan menjaga ego kita Dengan menjaga kita punya tu Kita rasa kita akan nampak lebih kredibel Sebab ada ada juga buku-buku barat yang mengatakan apa tau Jangan minta maaf Dia akan nampak kita macam loser Betul tak? Tapi untuk jadikan anda cantik dan kacak tuan-tuan dan -tuan, puan anda kena mengaku salah tuan-tuan dan -tuan, puan Especially pada benda-benda yang anda telah buat sebelum ni. You know what? Bila anda sebut je perkataan, minta maaf lah saya, apa dia kan? You akan nampak automatically cantik. Tuan dan puan, pada mata orang yang anda mengaku salah. So, tuan dan puan, you, you pernah buat salah. Uh, dan you sedang buat salah. Mata orang memerhati kita tau. So, perkara yang paling simple adalah mengaku salah je lah tuan dan puan kan. Cakap, I'm sorry, I'm sorry kan. You, anda boleh buat macam tu tuan, tuan. InsyaAllah tuan dan puan. Okey, ini tips nombor berapa tuan-tuan Tips nombor 4 tuan-tuan Nombor 5 tuan-tuan. Berhenti paksa diri. Apa maksud saya berhenti paksa diri? Tuan tuan puan, kita ni kadang nampak hodo bila kita push our self hard sangat. kita terlampau sangat nak capai benda tu. Saya pun tak tahu kenapa kadang-kadang kita terlampau sangat nak kejar sale tu, kan? padahal duit yang ada pun tak terpakai. Kan? Saya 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 kadang-kadang pelik tuan-tuan dan puan eh. Saya saya nampak orang yang nak mengejar sale, mengejar ni kan. Dia macam terikut-ikut orang lain punya step. Saya tak cakap tuan-tuan eh, -tuan, ya, mengejar sale ni tak penting. Penting sangat untuk kelangsungan hidup. But sometimes tuan-tuan dan perempuan, you overdo it. Kan? Saya, saya, pun tak tahu you nak buat apa dengan duit tu. Mati besok bawa nak masuk duit dan kubur ke, saya pun tak pasti. Kan? Tapi itulah bila kita berkawan dengan orang ni tuan-tuan. Jangan ambil segala-galanya. Ambil mana yang membahagikan anda tuan-tuan. Ya, tapi kita ni kalau berkawan dengan orang Kita nak ambil segala-galanya tuan-tuan dan perempuan Dan kita jadikan dia benchmark Tuan-tuan Only benchmark benda-benda yang bagus untuk diri kita Jangan benchmark everything tuan-tuan dan perempuan Berhenti paksa diri kita Itu tips nombor lima tuan-tuan dan perempuan Saya saya masuk macam ni tuan-tuan eh. Orang yang paksa diri kita tuan-tuan Dia umpama kapal terbang kertas ni tuan-tuan eh. Dia dah terbang jat jatuh kat sini Daripada situ dia nak cuba terbang lagi ya, kan? Lepas tu dia nak cuba terbang lagi tuan-tuan dan perempuan Dia nak cuba terbang lagi You know what? You look apa ni you akan nampak ugly sikit kan? Kenapa tuan-tuan eh? You pushing yourself too hard. Tuan-tuan sentiasa jadi macam getah tuan-tuan perempuan. Kan? Kan? Getang apa maksudnya tuan? Kalau you nak apa ni you nak terbang jauh tuan-tuan you kena tarik ke belakang sikit. Betul tak? Ha, insya-Allah pergi jauh. Ha <laughs> tuan-tuan kan. So apa maksud saya tuan? Berhenti paksa diri dan tengok balik tuan-tuan apa patut you buat kan? Yang boleh membahagiakan you. So ini tips nombor 5 tuan-tuan tips nombor enam tuan-tuan macam mana nak jadi cantik dan kacak di dalam adalah kongsikan struggle anda dengan orang lain tuan-tuan dan puan-puan. Tuan dan puan, kadang-kadang bila kita ni struggle buat sesuatu, we feel alone kan? Kita rasa macam seorang diri tuan-tuan dan puan mengusahakan sesuatu. Tetapi tuan-tuan dan puan, sharing sharing you punya struggle with others kan? akan membuatkan you nampak natural tuan-tuan dan puan. Sebab semua orang tahu setiap hamba diberi ujian. Jadi itu pasal tuan-tuan bila you ada something yang you struggle, just just share dengan people yang you percaya tuan-tuan. Insya-Allah tuan-tuan dan puan eh, dia akan menjadikan you ni nampak cantik dan akan nampak kacak tuan-tuan di dalam. Ha channel Tuan Tuan Puan kan? So Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Hari ini saya nak share dengan anda topik yang ringan-ringan sahaja kan? Topik saya adalah jadi cantik dan kacak di dalam Tuan Puan kita ni perasan tak Ada beberapa orang dalam hidup kita yang kita nak jumpa Yang kita nak bersama Yang kita rasa macam teruja bila jumpa dia Kenapa Tuan Tuan Kalau kita tengok wajah mereka tak adalah cantik mana Tak adalah kacak mana tetapi they have this this thing in their self. Kan? Yang mana kita nampak cantik. Dia tu nampak cantik bila dia buat benda-benda macam tu. So, itu sah hari ni saya nak share dengan topik yang simple je. Macam mana nak jadi cantik dan kacak di dalam. Saya dah share dengan anda enam perkara tuan-tuan dan puan. Saya berhenti dekat kongsikan struggle anda. Tuan-tuan dan puan, uh, buang ego anda. If you struggle, walaupun you dah berjaya dah. Maksudnya, kan, you just share with people. Uh, you akan nampak lebih cantik Lebih nampak Kata lebih human sikit lah Tuan-tuan Nombor tujuh tuan-tuan cipta sesuatu untuk bantu orang. Apa maksud dia tuan-tuan dan puan? Tuan dan puan, um, hari ini tuan-tuan bila kita nak bantu orang berbeza dengan dulu tuan-tuan dan -tuan puan. Dulu kita mungkin bantu orang dengan bagi bantuan makanan, bantuan duit. Tapi hari ini kita boleh bantu orang dengan macam-macam cara tuan-tuan dan -tuan puan. Saya sendiri um, memilih platform live ini untuk memberi pada orang. Kenapa? Kadang-kadang they need this. They don't need money. Kan? They don't need this dan sebelum ni tuan-tuan dan puan, saya menulis dekat saya punya FB saya. So, ini saya panggil cipta perkara baru yang boleh bantu orang. And dengan keadaan hidup hari ni tuan-tuan, you can do lot of things. Tuan-tuan, you know what? Bila you cipta benda baru untuk bantu orang, percayalah tuan-tuan. You going to look pretty dan handsome di dalam. Tuan-tuan, apa semua, Okay, Nombor Lapan tuan-tuan dan puan Maafkan orang yang belum anda maafkan Okey ini best tuan-tuan dan perempuan. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan Tuan-tuan dan puan uh, Satu sifat Nabi Rasulullah SAW tuan-tuan yang saya kagum adalah Sifat pemaaf yang ada pada Rasulullah tuan-tuan dan puan Tuan-tuan dan puan Ini saya tengok kurang kat orang kita uh, Terutamanya saya Apa maksud saya tuan-tuan dan puan kita ada orang yang kita tak maafkan dalam hidup kita Dan saya panggil tuan-tuan orang ni Dia membawa satu batu besar kat kepala dia tuan-tuan dan puan you know what Orang-orang macam ni Ada tendensi untuk tidak maafkan orang lain Maksudnya apa Dia tak maafkan orang ni Dia boleh maafkan Dia, dia juga boleh tak maafkan dia Lama-lama tuan-tuan dan puan Dia menyimpan dendam Dan dendam ini tuan-tuan dan puan Sebenarnya Akan jadikan dia tu Susah nak ke hadapan Sebab apa tuan-tuan Orang yang berdendam ni Dia sentiasa rasa Dia akan dibuat lagi sekali dia akan dikenakan lagi sekali. Dia dia, dia sentiasa tuan-tuan dan puan ditarik ke belakang. Kenapa tuan-tuan? Sebab sifat dendam dia. Terpasarlah tuan-tuan dan puan. Eh? Saya mohon sangat pada anda. Lepas habis saja sesi saya ini. Cuba duduk sekejap. Fikirkan. Siapa di antara orang yang kita benci sangat. Yang kita tak maafkan dia sampai sekarang. So tolong maafkan dia tuan-tuan dan puan. Kerana. The minute you maafkan saja dia orang ni. You akan rasa lebih senang untuk kehadapan kalau tidak you asypsi pandang belakang you asypsi pandang belakang you asypsi pandang belakang dia akan kacau you punya journey ke depan ini adalah tips nombor 8 tuan-tuan dan -tuan puan tips nombor 9 tuan-tuan terima seseorang seadanya tuan-tuan dan -tuan puan maksudnya apa eh tuan-tuan kadang-kadang perasan tak kita terlampau uh, nak apa kita tak boleh terima orang macam tu dengan orang macam ni kan padahal sebenarnya tuan-tuan dan puan mereka ni dicipta kan begitulah, begitulah rupa dia orang. Kan? Kan? So, tuan-tuan terima jelah. Terima di, dia tu macam mana. Kan? Dan dan ini akan bawa ke tip 18. Kan? Jangan harapkan orang berubah seperti mana yang kita nak dia berubah. Okey, jangan harapkan orang berubah seperti mana yang kita nak dia berubah. Tuan, -tuan puan anda berbeza. Kan? Dan ingat eh, perubahan-perubahan bukan mudah bagi setengah orang lain. Dia mungkin mudah bagi anda. Tuan-tuan jangan apa ni nak orang berubah macam kita nak apa ni macam mana kita nak lihat. You akan kecewa tuan-tuan dan puan. Just cuba sedaya upaya you untuk mengubah dia if things doesn't work. Benda tak berjalan tuan-tuan dan puan, tak menjadi. Then let it be tuan-tuan dan puan. Boleh tak? Kan? Kalau dia dapat berubah sikit pun dah okay okey dah. Itu tips nombor sebuah... Jangan ber, apa ni jangan cuba ubah orang seperti mana yang kita nak. Benda tu dan nampak You, you akan kecewa tuan-tuan dan perempuan Okay tips nombor sebelah tuan-tuan dan perempuan Kenali kekuatan dan hadapi dalam menghadapi ujian Apa maksudnya tuan-tuan dan perempuan? Tuan-tuan dan perempuan, saya perasan Tuan-tuan perasan tak keliling kita sekarang kan? Kita ni ada banyak ujian Dan saya, saya ambil satu contoh lah tuan-tuan dan perempuan eh. Saya terbaca satu kisah Di mana seorang pasangan suami isteri ni tuan-tuan Mereka berdua adalah pramugara dan pramugari So, dan mereka telah diberhentikan kerja dan bila mereka diberhentikan kerja, mereka fikir apa mereka nak buat. Dan mereka cuba berniaga... Dan berniaga tu menjadi tuan-tuan dan puan. Nak cerita apa tuan-tuan dan puan eh? Okay? Cuba kenali kekuatan anda dalam menghadapi ujian. Maksudnya apa? Tuan-tuan dan puan, sebenarnya ujian ni diturunkan kepada kita untuk kita betul-betul kenal diri kita. Sebab ramai daripada kita tak kenal diri kita. Tetapi bila ujian ni sampai, kita akan lebih kenal. Kita akan lebih kenal. Oh, Aku macam ni, aku macam Dan gunakan kekuatan itu tuan-tuan-puan. Untuk pergi lebih jauh. Ha, sebab you haven't discover yourself yet. Anda belum temui diri anda yang sebenarnya. Ada banyak lagi yang anda belum temui. So tuan-tuan-puan ketika ujian ni lah. Anda akan temui benda-benda tu semua. So tuan-tuan-puan. Apa yang anda perlu buat adalah. Kenali kekuatan anda dalam keadaan ujian sekarang. Dan gunakan kekuatan tu untuk anda pergi lebih jauh tuan-tuan perempuan Okay So ini tips nombor 11 tuan-tuan perempuan Tips nombor 12 tuan-tuan perempuan Nilai orang lain waktu terbaik dia dan bukan waktu terburuk dia Tuan-tuan perempuan Rasa tak kita kadang-kadang berkawan dengan orang Ataupun um, Ada pekerja di bawah kita kan Kita suka nilai orang pada keadaan yang paling buruk yang dia pernah lakukan Kenapa tidak kita lihat pada keadaan paling terbaik dia pernah buat? Sebab kalau kita boleh boleh buat benda-benda ni tuan-tuan, youth akan berhenti fikir tentang buruk orang sebenarnya. Ya ni benda yang mahal tuan-tuan puan. Nilai orang waktu terbaik dia. Saya yakin tuan-tuan puan eh, kan? kalau you ada staff ataupun you ada pasangan kan. Mereka ni dia ada waktu buruk dengan waktu terbaik dia. Tuan-tuan puan, sentiasa nilai dia waktu terbaik dia. Maknanya kalau dia dibuat satu benda yang buruk, fikir waktu terbaik dia macam mana? Waktu terbaik dia macam mana? Percayalah tuan-tuan eh. You akan start nampak cantik, muka tak berkekut, hidup pun tak tak susah sangat kan? Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab macam you jugalah. You pun ada waktu terbaik you, waktu terburuk you. Just imagine, waktu terburuk you lah orang jadikan sebagai satu landasan kan. That is not good tuan-tuan dan puan. So ingat tuan-tuan eh. Setiap kali you berhadapan dengan seseorang yang akan mengecewakan you, yang akan buatkan you rasa berat kan, cuba fikir waktu terbaik dia tu apa. Dan insyaAllah tuan-tuan dan puan, you boleh pergi jauh sangat dalam ni. Tuan-tuan dan puan, kita ada kita ada sampai tips nombor 2, 12 tuan-tuan eh. -tuan, kita pergi ke tips nombor 13. Buka minda. Apa maksudnya buka minda tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, kita ni suka menilai sesuatu sebelum mengalaminya. Apa maksud saya tuan-tuan dan puan? Kadang-kadang pengalaman dan ilmu anda Menjadi musuh anda Untuk bergerak ke masa hadapan Maksud saya apa tuan-tuan dan -tuan, puan Kita dah ada pengalaman Kita dah ada ilmu Dan kadang-kadang tuan-tuan Ini jadi musuh ni maksud apa Kita rasa pengalaman dan ilmu kita Sudah cukup untuk mengukur masa akan datang Sebenarnya salah tuan-tuan dan -tuan, puan eh? Pengalaman dan ilmu Hanya jadi panduan saja Tapi kita suka tuan-tuan dan -tuan, puan eh? uh, Apa ni Uh, menilai dan akhirnya kita terlupa yang kita tak buka minda. Tuan dan puan, macam mana orang berjaya ni? Orang berjaya dia sentiasa buka minda. Contoh kata, ada orang datang jumpa dia dia kata, "Tuan, kita buat gini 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 kan?" Dia tak terus membangkang. Dia kata apa tau? Hmm, jom kita cuba dulu ya... Siapalah tahu tuan-tuan. Siapalah tuan-tuan dan puan. Tuan -tuan, dia boleh berjaya. Saya ingat lagi tuan-tuan. Eh, dalam satu meeting saya tuan-tuan dan puan. Eh. Uh, Uh, masa tu dengan sebuah JLC besar lah tuan-tuan dan puan Ada seorang tu Dia kata apa tu uh, Dia ni ustaz dekat JLC tu Maknanya JLC ni ada seorang ustaz tuan-tuan dan puan Dia yang uruskan semua perihal tentang uh, Apa ni uh, Agama di sana So dalam meeting tu kami cerita tentang satu program ni Tentang program pembangunan diri Tiba-tiba ustaz ni cakap satu benda This is 20 years ago Dia kata apa ya eh? uh, Cik Faizul kata dia Encik uh, satu hari tangan kaki kita dia akan cakap. Rasa percaya tak di benda tu? Saya kata, hmm, saya masa hmm. tu kata, uh, nak cakap apa kan? Saya pun macam, ah, percaya insya Allah kot kan? Uh, Cik Betul, dulu-dulu kita tak fikir kan, uh, benda phone ni boleh bercakap. Tapi hari ni, phone ni boleh bercakap kan? Boleh tunjuk perangai orang. Maka tak menjadilah satu benda yang mustahil. Satu hari tangan dan kaki kita akan bercakap setiap perbuatan kita. Tuan dan puan, kenapa saya cerita benda ni tuan, -tuan dan puan? You just know You sebenarnya tak tahu Apa yang akan berlaku dalam hidup you sebenarnya Kan yeah. So itu pasal lah tuan Salah satu cara untuk Menghadapi hidup adalah Sentiasa membuka minda anda kan? Yeah. Jangan cepat menilai kan? Yeah. Biarkan dia lalui benda tu kan? Yeah. Bagi ruang tuan-tuan Bagi ruang bagi ruang. Saya kalau ada orang datang bagi cadangan pada saya Saya kata jom let's try it Walaupun dalam hati saya Walaupun dalam hati saya kata Macam tak boleh jadi Walaupun jadi Tapi itulah dipanggil tuan-tuan Beza orang yang buka minda Dengan buka kepala otak ni kan Orang yang buka minda tuan, -tuan Dia akan cuba tuan-tuan puan tuan -tuan. Okay Tuan-tuan puan uh, Nombor 14 Nombor 14 Aduh Nombor 14 kan eh? Panjang pula hari ni tuan-tuan eh? Tak apa tuan-tuan Go, go for it tuan-tuan eh? Uh, jadi optimis Bila orang memerlukan anda Tuan-tuan puan uh, Macam mana nak jadi cantik Dan kacak Dalam diri ni Senang saja Tuan dan puan perasan tak Ada orang datang mengadu dengan kita beberapa perkara Ada orang datang berkongsi dengan kita Tuan dan puan sebenarnya mereka perlu apa Mereka perlukan optimis anda Pada apa yang mereka nak lakukan They just need this word Apa the word tuan tuan Dia perlukan ni kata Jom ha, Ini boleh jadi ni Confirm boleh jadi Ini ini memang akan jadi Tuan dan puan They just need that word Optimist The, the optimist word kan? Kan? You jadilah optimis bila orang memerlukan anda. Ha, maknanya apa tuan-tuan buat? Jangan jangan mempertikaikan dia. Kan? They just need that that simple item tu. Dia dia kata apa tau? Eh ini uh, kalau kalau dia tak jumpa saya dia kata aku ingat nak buat gini-gini. Eh buat sekarang. Aku rasa kau ni kau pun sebenarnya dah lambat dah sebenarnya ni. Kau kena buat. Kan? Kau betul lah kau akan berjaya Kalau kau buat kau percayalah gagal tidak akan berlaku kan? They need that kind of optimist punya word Tuan-tuan dan puan ha, kan? Ini tak Bila orang datang jumpa kita Kita akan cakap macam ni ha, Boleh ke ni dah, dah siasat dah ha, Rasa okey tak Kita terlampau berhati-hati untuk dia Padahal nak gagal dia Tuan-tuan dan puan Jadi kadang-kadang Kadang-kadang Dalam banyak waktu Tuan-tuan dan puan Whenever people share with you Things kan dia ya, kata aku nak buat macam ni. Especially crazy ideas. Atau benda-benda you tak pernah terfikir. You just siap apa-apa. This is good idea. Kalau kau tak nak. Aku buat. Sebab <laughs> kan? so, aku nak buat. And they need just this. This kind of word tuan-tuan dan puan. Dan mereka akan cakap apa. Cantik kau. <laughs> Terbaik kau. Kan? Dan tuan-tuan dan puan. Last kali. Last kali. Tips nombor 15 tuan-tuan. Oh, minta maaf lah. Banyak sangat hari ni. Kan? Tapi saya buat ringan-ringan je. Eh? Adalah. Dengar orang lain dengan hati. Tuan-tuan dan puan. Uh, bila orang share dengan kita sesuatu, bila orang nak berkongsi kita sesuatu, tuan-tuan puan, apa yang kita kena buat? Kita kena dengar dengan hati. Maksud dengar dengan hati macam mana? Contoh-contoh, tuan-tuan. Contoh, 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 eh? Kalaulah isteri kita cakap begini dengan kita kan, Bambang, ingat nak makan sate lah. Kan? Orang yang tak mendengar ni, dia akan cakap apa tau? Abang bungkus kan? Abang bungkus kan? Kan? Ini dipanggil orang yang tak mendengar. Tetapi orang yang mendengar dengan hati tuan-tuan, dia akan fikir tau. Apa hal dia ni nak makan sate pula? Hari ni tiba-tiba nak makan sate. Kan? Padahal kita tahu isteri kita tu tak suka makan sate. Rupa-rupanya tuan-tuan, dia nak keluar dengan kita. Kan? Baru kita fikir, oh ok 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 fine, fine fine Dia nak keluar dengan kita sebenarnya kan. Okey, so tuan-tuan bawa dia keluar. Bawa dia keluar tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. Dan dia tak kisah nak makan sate ke Nak makan apa ke Dia just want with be with, with you Yang ni tuan-tuan dan puan Ramai pemimpin tak perasan benda ni kan? Di mana tuan-tuan dan puan Mereka ni kadang-kadang uh, Terlampau laju sangat Terlampau rasa dia dah faham dunia Terlampau rasa dia dah tahu segala-galanya Sampai dia terlupa nak mendengar Apa yang patut dia dengar Dan ini saya dengar Ini yang saya nak share dengan anda Dengar orang lain dengan hati Tuan-tuan puan Setiap kali seorang tu cerita dengan kita Contoh kan Dia cerita macam ni Tuan uh, uh, Apa ni Saya takut lah Kalau benda yang saya buat ni tak berjaya ha, kan? Tuan dan puan cuba fikir uh, Sebenarnya Apa yang buatkan dia takut Tuan-tuan kena tanya tu dalam hati kan? Kan? Tuan-tuan so, jangan terus bagi jawapan Tuan-tuan jangan, teru, tuan -tuan jangan terus jangan, jangan macam ni ha, Takut ala buat je Tuan-tuan kena step back sikit Mendengar dengan hati ni macam mana Takut apa Share-share sikit takut apa Betul tak? Ha, dan nanti dia bla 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 Nanti you tahu Kan? Apa sebenarnya yang ada dalam hati dia Sampai dia keluar ke perkataan tu Dan kadang-kadang tuan-tuan Perkataan yang keluar tu Tidak langsung menggambarkan Apa yang dirisaukan Dia ada ada benda lain dia, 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 just spill out benda tu kan Dia just spill out So tuan dan puan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Anda kena dengar dengan hati So uh, inilah 15 tip yang saya kongsikan dengan anda macam mana nak jadi cantik di dalam atau kacak di dalam Supaya anda ni menjadi manusia yang Allah rindui tuan-tuan dan perempuan Tuan-tuan dan perempuan dengar sini ya eh. Penting tak redho manusia? Penting tuan-tuan dan perempuan Sebab insya Allah kalau kita dapat redho manusia Kita akan dapat redho Allah Insya Allah, insya Allah tuan-tuan dan perempuan Betul tak? Tetapi dengan manusia pun kita fail Dengan manusia pun kita tak tak Orang kata orang kata macam tak go kan Bayangkanlah tuan-tuan macam mana kita dengan Allah Tuan-tuan dan perempuan kita ada dua hubungan yang penting dalam hidup ni Satu hubungan kita dengan Allah Satu hubungan kita dengan manusia tuan-tuan so dan puan-puan Kan? Tuan dan puan Hubungan yang kita dengan Allah Kadang-kadang saya tengok lemah sangat Padahal kita bicara tentang agama ganas tuan-tuan so dan puan-puan Kadang orang lain tu yang tak bicara tentang agama ni Lebih baik daripada kita lah Ini pun tak Ini ke ini pun so, so So cubalah menang di sini Cubalah menang dengan manusia Kan? Ini manusia pun Allah pun kita lebih kurang je Manusia pun kita lebih kurang Dah ya, tentu tuan-tuan Kita ni tak jadi cantik di depan mereka Tuan-tuan puan Ingat sungguh-sungguh pesanan saya 15 tip Macam mana dia jadi cantik atau kacak Di depan orang lain Moga-moga dia boleh beri kebaikan pada anda Okay Jumpa saya besok pagi tuan-tuan puan Dalam waktu yang lebih kurang sama macam ni 7.30 ke atas Saya nak kongsi dengan anda banyak perkara lagi uh, Supaya anda ni Tabah menghadapi hari Anda ni rasa confident dengan menghadapi hari Sebab kita perlukan benda tu tuan-tuan puan Kadang-kadang, tuan-tuan dan puan, kita down rasa sangat. Down sebab apa? Kita cuba mengejar sesuatu yang tak dapat kita capai-capai. Bagaimana kita ubati down kita? Banyak cara, tuan-tuan. Salah satu adalah bersama dengan saya setiap pagi, tuan-tuan dan puan. Moga-moga, tuan-tuan ada kebaikan dia. Okay? So, tuan-tuan dan puan, terima kasih banyak-banyak, tuan-tuan dan puan, kerana join saya. Moga-moga ada kebaikan dia. Mohamad Saifullah, terima kasih kerana join. Uh, Afro dah terima kasih Tuan Nazri terima kasih Oh Ustaz Yaakob Ustaz Allah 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 Terima kasih kerana join Ustaz uh, Pagi ni kan Azila Semua sahabat-sahabat Terima kasih kerana join Kita jumpa lagi dalam perkongsian Saya akan datang Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh Jumpa lagi Ya yeah.